jadi saudara-saudari yang, yang berada dalam unit bahagian masing-masing ada perjalanan yang cukup panjang dan ada banyak masalah yang perlu diselesaikan setiap satu hari menjadi kebiasaan terutamanya kalau kita menjadi penjawat awam yang kita merasakan kita hanyalah satu unit yang sangat kecil untuk uh, menukar sesuatu kita memerlukan seribu perkara lain itu berubah barulah dia boleh berubah dia nak lepaskan keputusan dasar kemudian nak sesi lepas urus kemudian bila dah dapat keputusan pun nak laksana ada macam-macam halangan jadi kalau saya berada di tempat sedari-sedari memang mudah makin lama bila kita makin tua maka sikap kita ialah Apa-apa nak payah-payah I'm never going to lift or make a difference because I'm just a small person in a small union and therefore I just want to get by. Tapi sebenarnya, the world has never been changed by a lot of people. The world has always been changed by a small group but dedicated and thoughtful people. Kalau ini dapat dihadap, terutamanya kepada yang muda-muda lah, mentoyak dia tak fikir lah benda ni. Jangan tak bersaga, kan. Terutamanya yang muda-muda, you have years of service. And it's very difficult to keep your motivation unless you understand that sebenarnya kumpulan yang kecil itulah yang sebenarnya akan menukar kadar. Dan kalau kita tengok sirah Rasulullah pun itu begitulah. Dia tak pernah bermula dengan besar. Dia bermula dengan satu kumpulan yang kecil yang pada awalnya orang kata orang gila. You ke gila, They are ahead of the attack jadi kalau kita sebagai pejabat awam Dengan misi kita untuk kita menukar keadaan menjadi lebih baik It's very important to understand that it is that small group of people That is more important than the bigger unit. Baik, seterusnya Saya nak kongsikan yang ini agak panjang dan sangat popular Theodore Roosevelt Theodore Roosevelt adalah Presiden um, US at the turn of the century dan uh, dalam banyak-banyak presiden US ini antara yang paling hebat pernah ada eh, Theodore Roosevelt eh? um, ucapan dia ini disebut um, man of the ring man in the ring eh? ini yang Theodore Roosevelt sebut lebih kurang 100 tahun yang lepas it is not the critic who counts not the man who points out how the strong man stumbles or where the doer of deeds could have done them better The credit belongs to the man who is actually in the arena, whose face is marked by dust and sweat and blood, who strives valiantly, who errs, who comes short again and again, because there is no effort without error and shortcoming, but who does actually strive to do the deeds, who knows great enthusiasms, the great emotions, who spends himself in a worthy cause who have the best news in the end, the triumph of high achievement, at least fails by doing greatly, so that his place shall never be with these those cold and timid souls who neither know victory nor defeat. Adi panjang, tapi ini antara ucapan yang evergreen yang orang selalu sebut man in the ring. Maksudnya begini, saya sedari kita yang diberi tanggungjawab kita takkan akan uh, dapat tepukan bagi mereka yang diberi amanah apatah lagi kuasa dan tanggungjawab bagi setiap satu perkara yang kita sebut dan nak buat yang baik mungkin hanya ada 3-4 orang yang bersetuju ada 3-400 orang yang mati hamur terutamanya dalam dalam dunia digital sekarang buatlah apapun orang takkan setuju kalau kita jenis yang terlalu bimbang dengan kritikan. Kalau kita sangat berhati-hati sampai bila-bila kita akan hidup dan bersara dan mati tanpa kita faham makna pencapaian. We live a rather mediocre life dan Theodore Roosevelt sebut adalah lebih baik untuk kita jatuh dan dihina dan kena pijak tapi paling kurang dia jadi proses untuk kita melakukan sesuatu yang hebat itu itu sebenarnya jauh lebih hebat daripada mereka yang hanya duduk di luar dan hanya mengkritik dan tak mahu buat apa-apa itu yang menjadi pedoman banyak manusia-manusia yang hebat dalam 100 tahun yang lepas. Lebih baik gagal daripada duduk di luar hanya kerana kita takut dan hanya pandai menudingkan. Selain sekarang ini kementerian ekonomi adalah dalam banyak-banyak uh, kementerian yang ada selain sekarang ini akan berada in the eye of the storm all the time kerana proses merancang perkara masa depan itu selalunya bermula di sini dan sesuatu yang sedari-sedari tengok sedari-sedari akan nampak 10 tahun lebih awal daripada orang lain bila kita sebut susah untuk orang lain sebut perkara yang benar kita terpaksa melalui kritikan demi kritikan dalam dan luar tapi percayalah lebih baik menjadi orang yang bertempur di dalam daripada hanya menunggu dan mengkritik di luar dan itulah nanti dan sebagainya insyaAllah saya yakin kita boleh toleh ke belakang dan kita rasa bahawa sebenarnya we have lived a wonderful life daripada mereka yang hanya pandai mengkritik itu. yang ketiga yang ini orang selalunya uh, terkeliru eh. orang selalu kata ini disebut oleh Einstein tapi sebenarnya tak ada bukti yang Einstein pernah sebut perkara ini lah, ada orang kata Islam Einstein, ada orang kata Benjamin Franklin dan sebagainya, selagi lagi, faham dan saya rasa selalu dengar insanity is doing the same thing over and over again and expecting different results kementerian ekonomi adalah agensi pusat yang merancang dan merencana negara merentasi segala perkara daripada ekonomi, sosio, kemiskinan, kesihatan, pendidikan dan sebagainya selagi-selagi akan terus diberitahu bahawa kamu jangan kacau kami dah tahu semua dan sepanjang dalam 2 tahun setengah saya di Kementerian Ekonomi yang saya paling menyampah ialah bila ada orang kata kami dah buat kami dah buat, semua kami dah buat kami dah ada, Uh, itu yang Einstein kata insanity is doing the same thing over and over again and expecting different results. Jadi jangan takut bila daripada kementerian ekonomi you have to shake things and you have to be firm apa yang sedang berlaku di eh, keliling kita kalau belum memberi keputusannya tidak memadai untuk kita duduk di situ dan biarkan perkara yang sama berulang dan berulang dan berulang kerana tanggungjawab kementerian ekonomi itu bukan sahaja untuk merancang tetapi untuk memastikan belanja pembangunan yang besar itu apabila diluluskan dan dibelanjakan membawa kesan dan juga manfaat seperti yang kita nak jadi kalau buat benda yang sama berulang dan berulang dan memang susah kita nak beritahu kepada orang lain perkara ini perlu berubah tapi itulah sebenarnya juga pedoman yang kita kena ada bahawa kalau kita ulang benda yang sama dan sama dan sama maka akhirnya janganlah kita nak harapkan ada keputusan yang lebih baik dan akhir sekali eh. ini uh, yang selalu dirujuk kepada Max Planck Max Planck adalah seorang physicist yang uh, mendapat Nobel um, prize uh, if I'm not mistaken dia menemui atom dan nomesa SPM physics itu adalah belajar pasal Max Planck Max Planck kata, the highest court is in the end one's own conscience and conviction that is the tribunal to which one must finally appeal selepas so kita buat semua, kita cuba dan Terutamanya bila kita bergerak ke arah persaraan Banyak daripada sedari-sedari akan menjadi seorang pimpinan kanan Jawatan yang tinggi Dan akan ada macam-macam perkara yang nak diimbangkan Akhirnya tidak akan ada pekeliling Tidak ada buku yang boleh membantu kita Selain daripada iman kita Selain daripada moral kita Selain daripada pertimbangan kita antara yang betul dan salah ada orang yang mungkin nampak selesa dan juga berjaya semasa dia memegang amanah tapi if you do not find peace with your own conviction and conscience percayalah selepas itu kita takkan ada peace selepas itu jadi kalau terutamanya yang muda-muda saya -muda, kalau saya sapu ni tak makan kita malam ni yang lain itu sedari-sedari saya ingat saya um, sedari-sedari akan terus jumpa saya kalau bukan di parlimen mungkin jumpa di luar saya selalunya ada di kedai-kedai mama uh, kalau tidak pun di media sosial